Ya, Assalamualaikum, selamat petang semua. Waalaikumsalam. Selamat datang, Doktor. Okey. Right, dah ada dalam 22 orang lah yang datang. Yang lain tu sementara tunggu yang lain dulu. Let me share with you. Sekejap, saya record dulu. Records. And then let me share with you my screen. Boleh tengok boleh nampak saya punya screen. Nampak, Doktor. Alright, so untuk hari ini saya akan continue the lecture lah, yesterday's lecture. Yang mana semalam kita tengok on source free RC circuit. Okay, yang mana untuk source free RC circuit, apa yang penting untuk you tahu adalah dia punya equations dan juga step untuk cari. Okay, step dia untuk cari, first kali you akan redraw circuit for t less than 0. Ini untuk apa? To find VC0. V pada masa kosong ataupun V0 lah. Okay, kalau dia dah bagi, contoh macam dalam exercise 1 ni, dia dah bagi. So maksudnya you dah boleh skip the first step. Second step adalah bila you draw the circuit and find for t more than 0. So untuk t more than 0, ada dua benda yang you kena cari. Yang pertama adalah dia punya tau, which is equals to RC, and going to be R equivalent RC lah kalau ada more than one numbers of R. Okay, contoh dalam ni ada lebih daripada satu R. So definitely you need to calculate the R equivalent. And then another one, selain daripada value tau, you boleh cari value V lah. V dekat C. Okay, dengan menggunakan rumus V0 exponential negative T over tau. V0 you dapat daripada step pertama, dan jika dia tak minta kira, dia dah bagi. And then tau ni adalah daripada step sebelum yang you kira. Dapat dua value ni terus masuk, definitely going to get the answer untuk voltage dekat kapasitor. And in the case of questions yang tanya soalan, suruh you cari selain daripada voltage dekat kapasitor, you kena gunakan knowledge related to capacitor dekat chapter 1 kita belajar, dan juga Ohm's law, KCL, KVL, macam itulah. Okay, contoh macam ni this case saya rasa exercise 1 ni tak susah sebab dia dah bagi initial value of V0. So yang you perlu buat adalah cari tau. Can you go outside? Then take it and then go. Okay. Sorry, iklan. Okay, nak cari tau. For t more than 0, this is going to be the circuit. Macam mana nak cari tau? Tau equals to R equivalent C. And R equivalent ni macam mana nak cari? So go back to the definition. Semalam saya dah bagi tahu. Definitions dia adalah Aira Husna. Keluar sekarang boleh? Ambil and then keluar. This is the second time Mami cakap. Okay, and then to find R equivalent, R definitions dia, aduh blank pula. R equivalent is R that you look from the capacitor terminal when all independent sources turn off. So in this case, untuk circuit ni,
So you ada 2 resistor with 12 ohm, 6 ohm and 8 ohm. Dah ada yang buat kan? Ke tak ada pun? So ini adalah R equivalent. You tengok daripada terminal capacitor. Okay, daripada terminal capacitor. You assume lah, capacitor ni bukan kata you remove. It's not remove. It's like you dekat capacitor macam tu lah. So you tengok terminal dia di kiri dan kanan tu apa connections dia. Okay, bukan open circuit macam yang dalam keadaan DC tu, bukan. Ini adalah untuk mencari R equivalent. So, untuk based on the circuit, what's the connection? You nampak yang mana series, yang mana parallel, selesaikanlah. Macam contoh kat sini, 12 dengan 6 ni, series ke parallel? Parallel. Okay. So 12 dengan 6 dapat apa 4. Dapat 4 kan? So R equivalent adalah 4 tambah dengan 4 tambah dengan 8 dapat 12 lah. Okay. So masukkan dalam equation tau 12 darab dengan what's the value of C? 1/3. 1/3 ni dia bagi. 1/3. So masukkan, just kira je dapat 4 lah. 12 bagi 3, dapat 4 kan. So unit tau sekarang adalah second. So 4 second. Alright. So you dah tahu initial value which is V0 ataupun VC0 dan juga you dah kira value tau. What you need to do next? Masukkan je dalam equations dia ni, equation V0 ni. VCT V0 exponential negative T over tau. So V0 is 60 exponential negative T over 4. Sebab tau yang you kira 4. So that's why bila you removekan denominator, 1/4 tu adalah 0.25. 0.25 T. Tu dapat jawapan sini kan? Simple, right? And then, seterusnya. Ada lagi value tambahan yang you perlu kira, which is Vx dengan I0. Yang mana dia label Vx kat sini dan I0 kat sini. Okay. So kalau saya, it is easier for you to find I0 dululah. Sebab I0 ni I yang lalu this branch, which is I yang flow across the 8 ohm and also I yang lalu dekat capacitor, which is IC lah basically. So if you have V, how can you find I from capacitor punya connections? You can use equation I equals to V C per capacitor sorry. dV dt. dt. I equals to C dV dt. So V tadi you kan dah cari. So masukkan je dalam equations 1/3 d dt. So the things that you need to differentiate is 60 exponential negative 0.25 t. Okay. So simplify lah. Differentiate dan simplify. So yang ni 60. And then differentiate exponent negatif ni, you akan dapat negatif 0.25 exponent negatif 0.25 T. Okay. So tekan je kalkulator 1/3 darab 60 darab dengan negatif 0.25. Dapat tak negatif 5? Dapat. Straight away dapat jawapan kan, negatif 5 exponential negatif 0.25 T. So this is ampere lah, unit I. So you dah ada I kat sini. So nak buat apa pula? Apa connection yang you boleh guna untuk kira value Vx? So dekat sini yang saya nampak adalah Vx ni, there's a different way untuk you buat. Nak pakai KCL, KVL, banyak lagi you boleh guna connection on the left side
terpulang pada you. Tapi pada saya rasa yang paling mudah nampak adalah KVL. Yang mana equations untuk KVL adalah negatif Vx plus V 8 ohm plus Vc sama dengan kosong lah. Semua ni dalam sebutan T lah. Alright. So, rearrange the equation. You dapatlah Vx sama dengan V 8 ohm tambah dengan Vc. Kalau you tengok macam ni pun, directly you can definitely tengok lah. V 8 ohm tambah dengan Vc sama dengan Vx. So, kat sini, just masukkan je dalam equation. V 8 ohm. You tak ada V kat sini, tapi you dah kira dia punya I tadi. I yang sama kan, IC ni adalah I0. So, V 8 ohm macam mana nak kira? 8 darab dengan I0 lah. Okay, which is the same as IC. Tambah dengan VC. V dekat C yang you kira mula-mula tadi. VC saya terus tulis 60 exponential negatif 0.25T. So in this case 8 you darab dulu dengan negatif 5 exponential negatif 0.25T. Ini IC ataupun I0 sebab dia the same branch. Tambah 60 exponential negatif 0.25T. So ni negatif 40 tambah 60 you dapatlah 20 exponential negatif 0.25T unit ohm. Okay, this is one of the way lah. Ataupun you tak nak Doktor, guna 5 tu mana doktor? 5 dapat mana? 5 yang mana? 5 eksponen tu. Mana boleh dapat? Ha? Ni? Tu 5. Negatif 5 di sini. Mana? I dekat sini. IC. Oh, okay. I0 adalah sama dengan IC sebab dia the same branch kan. Okay. So IC adalah C dV/dt. Alright, so dah dapat, terus masuk. Ataupun let's say lah you tak nak guna connections itu. You dah kira VC. VC memang definitely kena kira dulu. Okay? Every time you analyse memang ini 1, 2, 3 punya equations ni memang nak kena settle dulu. So tak kisah value apa dia minta selain daripada VC, definitely you are going to calculate VC dulu. Kalaupun dia minta IC, dia tak minta VC, dia minta IC terus pada you. You need to calculate VC untuk case RC circuit. Cari VC dulu, lepas tu baru guna equation C dV/dt lah untuk dapatkan IC. Lepas tu, macam tadi saya selesaikan I0 ni dulu. Kalau tak selesaikan I0 dulu, boleh tak buat Vx dulu? You ada V kat sini. Saya rasa macam tak possible. You still need to find I dulu. Baru you boleh selesaikan. You cari I, memang kena cari I, lepas cari C, cari VC, cari I dia. And then from the I, then you can find Vx. Okay, this is the sample lah, example 1. Dah tolong buat dah pula untuk you. Okay, example 2 nanti try buat. Step dia sama. So, just nak recap lah on what we have learned yesterday so that you boleh see what are the difference and also what are the same thing that we learn in terms of RL circuit. Alright. So sekarang kita masuk on source free RL circuit. Masih source free, cuma instead of RC sekarang ni circuit kita ada R dan juga L. Example exercise 2 tu nanti buat sendiri. Okay. So untuk source free RL circuit, this is still the definition lah. Kalau tak semua equation yang ada depan-depan ni you perlu hafal. Sama macam RC juga. There are few yang important lah. Okay. So to determine the circuit response, kita assume I.
kita guna circuit yang sama, cuma kalau sebelum ni kita samakan dia punya voltage parallel to each other kan dengan capacitor dengan resistor. Sekarang ni untuk case RL, kita assume current dia adalah the same current that flows through that one closed circuit. Okay, so kita ada I, which is basically I ni adalah IR dan juga sama dengan IL lah because dia I yang sama. But make sure the polarity is going to follow passive sign convention. R, I masuk terminal positif, keluar terminal negatif. Same goes to inductor. I terminal positif, masuk terminal positif and keluar terminal negatif. So dia plus minus and then plus minus. So if you do KVL, you boleh nampaklah dia punya flow. So firstly, pada masa kosong, kita assume inductor current adalah I0. Okay. Assume I, ini IL lah, I dekat inductor. This one lah and this one lah basically I ni. Alright, IL at time 0, let's assume dia ada value dan value dia adalah I0. Any value lah. Okay. And then energy yang dia simpan initially, energy yang ada pada inductor sebelum dia release kepada resistor, the initial energy that the inductor have is W at time 0. Energy at time 0 is 1/2 L I0 square. 1/2 L I0 square. Okay, ni question yang pertama yang you perlu tahu. Ni yang kedua. Okay, L I0 square. So you ambil value yang awal lah. Okay, so from the circuit, let's say we apply KVL equations from this one closed circuit. You akan dapat VL plus VR equals to 0. Tapi pada masa yang sama, kita tahu VL ni adalah L DI dt. I yang samalah kan. And VR adalah I darab dengan R. Okay, so if we rearrange the equation, DI dt plus I R over L equals to 0. So rearranging the terms, in order for us to solve I ni sama dengan apa? So kita rearrange term di dt equals to negative I R over L and then di over I bawa turun bawah and then dt bawa naik atas. So dia jadi negative R over L dt. Okay. So in order for us to solve I ni, kita integratekan both sides. Both side integration I not until IT dan di bahagian RLD from 0 to T. Okay. So bila kita integrate, kita akan dapat ln function untuk case DI over I ni. So ln I, DI over I dapat ln I. Oh, tulisan. Ln I. Okay, dan you have from I0 to IT equals to negative R over L is constant. Integrate dt dapat T. And T must be substitute from 0 to T. Okay, ini disebabkan kita letak limits. Jadi dia dah tak ada integration yang constant belakang tu. Sebab kita letak limits. So yang ni bila kita expand, dia akan jadi macam ni lah. Ln IT, bila kita substitute I ni dengan IT, ln IT minus ln I0 equals to negative RT divided with L minus with negative 0. Okay, sebab T ni digantikan kosong, dapatlah kosong belakang ni. So bila kita simplify these equations, we will get these equations lah. Ln IT divided with I0 equals to negative RT over L. Okay, so in order to remove the ln function ni, what we need to do is we take exponential both side. Kita exponentkan both side. Dia jadi exponent ln IT
over I naught equals to exponent negative R over L T. Okay, exponent kan ln akan hilang. Tinggalnya I T divide with I naught equals to exponent negative R over L T. So finally, you akan dapat sebutan I pada masa T adalah I naught exponential negative R over L T. Okay, dapat equations ni. Equations ni lah. Yang ni kena hafal. So kalau you tengok kat sini, dia punya cara dia tulis ni, dia almost similar to the RC circuit. Cuma RC circuit dia voltage. Dan dia ada beza dekat sini. Yang ni adalah sebutan tau. Sebutan tau dia ada beza sikit untuk RC dengan RL. So graf dia masih graf sama. Cuma instead of V dekat RC tu, graf kita sekarang graf I lah. If we substitute T as 0, exponential 0, we will get I naught. Okay, exponential 0 is 1. 1 times I naught is I naught lah. That's why below T ni, masa dia dalam keadaan stable, sebelum dia switching, value dia constant sebanyak I naught. Sehinggalah pada masa T sama dengan kosong. After that, dia dah jadi source free, the energy from the inductor will be released to the capacitor, to the resistor. So, bila dia release tu, dia decay lah. Decay exponentially. That's why dia decaying macam ni until 5 tau, sama juga case macam RC circuit. Until 5 tau, you akan dapat dia almost equals to 0. Contoh macam ni lah, exponential to the power of infinity. Value T dia sangat-sangat besar. Exponential to the power of infinity, you akan dapat kosong. So kosong darab dengan I naught, you akan dapat kosong lah. That's why I pada masa infinity adalah kosong. Okay. So, dekat sini, since kita boleh buat juga sebutan dia untuk simplify macam voltage, kita gunalah I naught exponential negative T over tau. So, di sini tau adalah L over R. Sebab bila kita letak L over R kat sini, baru dia jadi darab R bagi L kan. Sama macam ni. So, you nak hafal yang mana satu, terpulang pada you. Nak hafal yang ni boleh. You nak hafal distinct terus pun boleh. Okay, sebab kalau you tengok pattern, dia almost similar. Kalau yang RC sebelum ni kan, kita cari V. So, V naught exponential negative T over tau. Tau sama dengan RC. So, that's the difference. Value tau berbeza dan juga value instead of voltage, kita cari current. Untuk inductor, memang cari current. Okay? Jangan pergi cari voltage, nanti you ada step yang tersilap. Okay. Boleh cari sebenarnya, tak ada masalah. Tapi saya nak tunjuk dia punya step yang sama dengan apa yang kita dah buat dekat RC. So it's better for you to find I, and then lepas tu kalau nak kena cari V, then use the equation V equals to L di/dt. Sama macam case capacitor. Okay. Kalau tak, saya takut you ada buat mistakes nanti in between the equations. Alright. So, daripada equations ini, yang tadi ni, bila kita from the circuit lah, circuit kita ada circuit tadi, inductor dulu kan, inductor belah kiri, resistor sebelah kanan. Di sini VR. Yang lalu adalah I. I yang kita cari tu adalah I ni lah, IT ni, which is equals to IR dan also equals to IL. Okay. Sebab dia one closed loop. Since we know I, kita boleh cari voltage drop dekat inductor menggunakan equation ni, V equals to L di/dt.
So bila kita ganti I ni dengan equation yang kita dah ada, I naught exponential negative T over tau ataupun negative R over L. Okay. Rearrange the equation, differentiate lah. Differentiation yang ni, differentiate dapat equations ini. Okay. That's why ini graf dia. Bila untuk VL, contohlah kalau you ganti T ni dengan kosong, exponential 0 berapa you dapat? 1. 1 darab dengan negatif RI naught, you dapat negatif RI naught lah in this one, kat sini. So this is the inductor being de-energized. So discharging voltage drop lah, voltage drop. Value voltage drop dekat inductor. Okay. And selain daripada voltage dekat inductor, menggunakan value current yang you cari tadi, you juga boleh cari VR. Yang mana VR equals to I darab dengan R. I yang you cari tadi awal-awal, darab je dengan R. And dia punya graph untuk VR macam ni lah. Okay. Resistor voltage ni, kalau pada masa kosong, you akan start with RI naught and then dia makin kurang menghampiri 0. Selepas you tahu VL dan juga VR, so based on that equation, you boleh cari power dekat resistor, bukan dekat inductor, dekat resistor. Dekat resistor, P equals to IR darab dengan VR. Kalau dekat inductor, IL darab VL lah. Okay. So IRI adalah I yang dicari, I naught exponential negative T over tau. VR pula, apa value VR tadi? I naught R kan, exponential negative T over tau. So you darab dua ni, you dapatlah I naught square R exponential negative 2T over tau. Ini power. Nak cari energy, W sama dengan integration of power. W dekat R lah. Energy dekat R. Energy yang diterima, absorbed by the resistor from the inductor tadi. So you integrate. Okay, bila you do the integration process, you selesaikan ni, you dapati WR akan sama dengan equation ni. Saya malah nak tulis balik lah equations ni. So from these equations, if the time is infinity, kalau kita ganti T ni dengan infinity, exponential to the power of infinity, you will get 0. So finally, at time infinity, energy absorbed by the resistor will be equals to 1/2 Li naught square. So you dapati value energy dekat R pada masa infinity akan sama dengan value dekat of energy dekat inductor pada masa kosong, which is 1/2 L I naught square. Okay, so that's the connection lah between all the equations that you have inside for this particular sections. Seterusnya kita akan tengok example lah untuk bagi you lebih faham macam mana nak implement. So soalan dia, kalau dia ada tanya pun, dia memang lebih kurang macam kapasitor sahaja. Yang berbeza cuma, kat sini you nampak kapasitor ke you nampak inductor? Inductor, itu adalah RL circuit lah. And then lagi satu, you have to figure out sama ada itu source free ataupun step response. Sebab nanti bila kita belajar step response, dia punya equation lain sikit. Okay. Nanti towards the end of the chapter, I will summarize apa yang you perlu tahu untuk setiap part. Kita ada 4 kan? Source free untuk RC, RL, dan step response untuk RC dengan RL. Nanti saya akan summarizekan lah so that it is easier for you to look into. And then bila nak study detail, baru go for the slides. Okay, example 4. Tengok circuit ni dia bagi ni,
and then dia bagi tahu the switch in the circuit has been closed for a long time. At time 0, the switch is open. Calculate IT for T more than 0. So maksudnya switch ni dalam keadaan tertutup awal-awalnya. Dia lama tutup. Lepas tu pada masa kosong saat, dia buka. Okay. So in this case, because of the switching, kita memang akan kena carilah initial value tu dia tak bagi. So step dia sama macam you buat RC sebelum ni. First step is you kena cari for T less than 0 untuk cari initial value of I. Okay, Lucas, redraw. For T less than 0, what happened to the switch over here? Switch kat sini apa jadi? Buka, tutup. Close. Close. Tutup lah. Dia belum buka. Dia belum buka. So maksudnya, in this case, 40, 2, 4, 12, 16. And at this time, since dia mention, ditutup dalam tempoh waktu yang lama, bermaksud circuit ni dah mencapai steady state. Meaning that it works under DC condition. So what happened to the inductor under DC condition? Open circuit, close, short circuit. Open circuit ke short circuit? Open circuit. Ha? Kalau kapasitor kita buat macam mana? Kalau DC? Open. Open. Kalau inductor? Close. Short Kita circuit. short lah. Dia akan contradict lah between two usually. Ini tak sama. Okay, so this is your labeling untuk I at time 0. Basically, I naught lah. Ini value yang you nak kena cari ni. Kat sini. Yang kat sini. Tu dah lukis cantiknya. Inilah you nak kena cari. So in this case, based on your understanding of the circuit, analyse lah. Gunalah kaedah apa you nak pakai. Current divider, voltage divider, whatever. Nodal analysis, mesh analysis you nak pakai terpulang as long as you boleh keluarkan sebutan I0 kat sini. Okay. Tapi usually tak adalah sampai nak buat nodal analysis, mesh analysis. Itu makan masa pula. So kita simplify lah yang mana boleh. Alright. So in this case, if you look here, you ada one short circuit with a 16 ohm resistor. Bila case jadi macam ni, if it is in parallel, 16 dengan satu short wire, kita sebenarnya boleh ignore yang 16 ohm tu. Sebabnya, current, dia memang takkan pecah dua kat sini. Definitely, all the current from here akan flows through this short wire. Okay, kalau kat sini 10 ampere, sini pun 10 ampere lah. Dia takkan pergi dah kat sini. So that's why, bila you jumpa a circuit parallel, dia tak ada benda lain kat tengah. Macam ni 4 ni, so you tak boleh nak parallelkan dengan 12 kali dengan 16 ni, tak boleh. Okay, so 16 dengan short wire ni, you boleh ignore 16. Umpamanya circuit you sebenarnya 2, 4, 12, dan terus kepada a short wire, and this is I0 yang you nak kena cari. Okay, nampak lebih simple lah kan? Bila you lukis macam ni, you redraw like this. Then, you boleh selesaikan lah you nak guna kaedah apa. Katakan, saya nampak mungkin kita cari current kat sini, I total. And then kita boleh guna current divider untuk cari I0. So I total, macam mana nak cari I total? Kita kena cari R total lah. How to find R total? Macam mana nak cari R total? 4 dengan 12 ni, kalau you tengok, it's in parallel. 4 dengan 12. Okay, and these two adalah in series with 2 ohm.
12 paralel dengan 4 dapat berapa? 3. Tambah dengan 2, so R total adalah 5 ohm. From here, since you have a voltage value, you boleh kira I total. I equals to V over R lah, 40 bahagi dengan 5, you dapat 8 ampere. So I over here is equals to 8 ampere. You jangan direct terus buat current divider kat sini. Ini bukan current ya, ini voltage. Unless if this is current source, then straight away boleh buat current division rule. Current divider lah. Kalau tak, you kena cari current dulu lah. Current dekat branch ni. Baru boleh buat current divider. Current dekat sini kita nak tahu current tu terbelah kepada berapa persen untuk each branch. So, untuk I0 in this case, guna current division rule, I0 equals to, kita akan guna resistor on the other branch, which is 12. Divide with total resistor, 12 plus 4. 2 ni tak kisahlah, 2 ni sebab dia dekat main branch, darab dengan 8 ampere. 12 bahagi dengan 16 darab dengan 8. So dekat sini I0 you dapat 6 ampere. Faham? Ini baru kita cari I0 ni. Saya boleh teruskan ke? Senyap Boleh, madam. Okey, so seterusnya, selepas kita dapat I0 value, kita guna second step lah, 40 more than 0. So, redraw circuit 40 more than 0. 40 more than 0, dia dah buka dah switch ni. Bermaksud, yang bahagian sini dah tak ada dah. Yang tinggal cuma 12, 4, 16 dan juga your inductor lah, which is 2 Henry and this is I yang you nak cari. Okay, so 40 more than 0, value apa yang you nak cari? Ada 2 kan? Satu value tau. Tau equals to L over R. In this case, R equivalent lah sebab R lebih daripada 1. Dan lagi satu, you nak cari value I itu sendiri. And I itu straight away daripada equations dia, I0 exponential negative T over tau. Tapi kita cari ni dulu. So, R equivalent, macam mana nak cari? Sama definition macam you buat capacitor, cuma sekarang you tengok daripada inductor terminal. R total from inductor terminal when all independent sources turn off. Okay, independent sources turn off ni maksudnya voltage you short circuit, current source you open circuit. Ini kalau ada lah source. Macam case sekarang ni, kita tak ada current source ataupun voltage source. Jadi, kita tak payah nak turn off apa-apa. Cuma, our circuit will be simplified macam ni lah. You boleh remove that inductor just untuk mudahkan lah. Kalau tak nanti you confuse. Macam mana nak kira pula ni? Tiba-tiba ada inductor kan? Nak series ke nak parallel? Dah satu hal pula. Inilah maksud dia. You tengok pada inductor terminal. Umpama mata you tu dekat inductor. Okay? Dia bukan kita remove inductor tu. Kita duduk dekat inductor tu. Mata kita kat situ. Okay? And tangan kiri kanan kita memegang dia punya terminal kiri kanan tu lah. So from these connections, kita boleh nampak yang 12 dengan 4 ni series. So you tambah, dia akan jadi 16. 16 dengan 16 yang ni satu. Parallel. So 16 parallel with 16, you will get 8 ohm. Right. So our equivalent ni adalah 8 ohm lah. Okay.
Seterusnya carilah tau ni. Tau equals to L over R equivalent. L 2 bahagi dengan 8. 1/4 second. This is your tau. Okay, selesai cari tau. Guna equations yang lagi satu tu. IT equals to I naught exponential negative T over tau. So ini cara untuk you dapat markah walaupun you tak tahu buat. Dapat je soalan, you nampak je induktor, source free, terus tulis equations ni. Definitely dapat markah. Okay? You tak tahu value I naught dengan tau ni kan nak kira ataupun salah kira. At least bila you tulis general equations ni, you will still get marks regardless of whatever salah value you cari yang dekat I naught dengan tau ni. So, sebenarnya tak susah pun nak lulus isi ni. Madam, Ya. dekat formula power, kenapa I naught squared dengan exponent squared T? Macam mana? Dekat mana tu? Formula power dia guna oh, okay. Yang ni. Power. Yang ni ke? You darab je IR dengan PR. Okay. Sorry. IR yang ni kan? So VR yang ni. Okay. So you darab, that's why you dapat I naught square R exponential negative 2T bahagi tau. Sebab eksponen darab eksponen you tambahkan dia punya power dia. Ni eksponen dengan eksponen tambah power. So that's why jadi macam tu and then you integrate you akan dapat lah. Boleh? Okay, boleh. Okay. Saya ingat nak tanya yang ni tadi. Kejut saya. Okay. Sesambung. You ada soalan equation general ni. So masuk je value yang you cari. 6. I naught ni 6 kan. You cari exponential negative T over tau dia 1/4. So nak mudah, you rearrange the equation, dia jadi negative 4T je lah. 1 bahagi dengan 1/4. Okay. You dapatlah negative 4T, unit dia ampere. Sudah dapatlah jawapan dia. IT pada masa T more than 0. Dia tak minta benda lain. Dia tak minta V dengan I kat tempat lain. So that's it. Once you cari, apa yang you cari itu adalah I dekat induktor. Okay? Kalau you perasan, you tengok, compare dengan yang contoh RC, step dia sama. You start with 40 less than 0. Kalau dia tak bagi initial value, you kena cari. And then 40 more than 0, cari tau. Lepas tu cari dia punya I lah untuk case RL. Kalau RC sebelum ni kita cari V. Okay. Example 4. Any question? Tak ada. Saja ni nak cepat habis kelas Tengok sikit ku apa. Okay, 5:3. Okay. Boleh? Kalau boleh, kita terus kepada example seterusnya. Betul, untuk isi ni dia tak ada modul ke apa macam buku. Apa dia? Untuk isi ni dia tak ada modul ke buku tak ada macam mat ke Modul? uh, Saya tak sure BEV10403 ada modul ke tak. Tapi BEJ ada. BEB nanti saya cuba tanya koordinator. macam select sikit lah. Apa dia? Macam select sikit lah. Bukan, dia tengok yang rajin nak buat lah. Sebab bila BEB ni selalunya lecturernya mungkin sentiasa berubah. Jadi mungkin kekangan dekat situ lah kot nak dapatkan team members untuk buat modul tu. Yang macam BEJ sebelum ni memang bila
ada seorang tu dia memang sentiasa pegang. So dia yang minta lah yang lain-lain ni tolong contribute untuk chapter mana-mana kan. So kita compile, jadikan modul, revise content apa semua tu. Jadi lebih mudah lah di situ. And if I'm not mistaken lah, kalau you nak beli, saya rasa ada kat Shopee rasanya. Dia ada jual, dia bagi e-book. Dia bukan buku hardcover, hard copy, soft copy. Tapi ada modul. Kalau you nak lah. Content dia sebenarnya sama je. Tapi, kalau untuk BEJ tu, kalau you beli modul dia pun, content dia sebiji sama dengan slide. Tu je saya boleh cakap. Memang sebab saya selalu revise so that saya boleh tally dengan modul, dengan buku rujukan. So kali ni pun that's why saya lambat bagi nota setiap kali sebab saya kena revise dengan BEV punya common, orang kata apa? Common parts tu dia cover kat mana lebih. Tu yang kalau you perasan ada style of question tu macam berbeza sikit. Contoh saya bagi ini daripada common question daripada saya buat sebelum-sebelum ni, daripada BEJ lah. Style of question daripada BEV dia macam ni. Ini saya dapat daripada BEV. Tapi more or less lebih kurang sama lah sebenarnya. So tak ada diskriminasi pun. Okay. You baca slide, you fahamkan slide, insyaAllah boleh. Sebenarnya. And even ini pun memang daripada buku rujukan. Cuma kita explain dalam kelas ni lebih detail lah. Tapi kalau you termiss, tak faham, tak tanya, memang sadaqallahul azim lah cepat. Dia memang kena faham each and every step. That's why macam personally saya pun tak prefer sangat kelas online. Sebab saya tak boleh nak tengok semua orang. Kalau kelas face to face saya suka jalan. So at least yang malu nak tanya kat sini, kalau time kelas tu dia macam saya selalu jumpa student yang jenis late bloomers. Dia lambat sikit, lambat panas. Tapi once dia dah comfortable, dia akan selalu tanya. Dia dah tak malu dalam kelas apa semua kan. Saya nak that kind of surrounding environment lah sebenarnya. But apakan daya kan situasi kita sekarang. So tak apalah, kita jumpa lepas raya nanti kan. Tak apa. Ada lagi banyak minggu. Sekarang ni kita enjoy the flows. Kat mana tadi? Kat sini dah ni jalan kerja yang dalam slides lah. Dah ada juga sebenarnya. Yang saya punya explanation ni je yang melebih-lebihnya. Sebenarnya dalam ni dah ada. So kalau you faham dia punya flow of explanation tu, tak ada masalah. You boleh tengok terus dapat. Ni example daripada BEV. So kalau you tengok pusing-pusing lebih kurang sama lah sebenarnya soalan dia. Okay. Let's look at this example. Kalau letak RC kalau dia T less than 0 pun kena close circuit Macam mana? Maksudnya kalau dekat letak RC pun kalau T kurang pada 0, kita kena short circuit juga. Kita open circuit. Maksudnya untuk bahagian sini. Maksudnya sini kapasitor contohnya macam tu. Kalau kapasitor kita open circuit. Kalau induktor kita short circuit. Oh. Faham? So ini kita dah cover. Kita cover dekat chapter 1 hari tu. Under DC condition. Bila circuit keadaan stable, circuit dah stabilize, kita panggil steady state condition. That's what happen to capacitor dengan inductor. Capacitor akan open circuit, inductor akan short circuit. Oh, So maksudnya dia apply dalam chapter 2. Boleh? Boleh. Kira less than 0, T less than 0 ni kita assume dia dalam keadaan macam tu, sebelum kita tukar switch tu, dia dalam keadaan macam tu dah lama dah sampai dah steady state. Maksudnya kalau dia dah charging tu, dia dah tepu. Dia dah cut off dah. Dia maximize dia punya value charging tu. Dia dah tak pergi dah.
So, itu value yang kita baca just before switching sebenarnya. Value sebelum switching. T less than 0 tu value yang steady state value. So, bila more than 0 baru kita start baca yang decaying process. Okay. Oh, faham. Okay. So, example 5. Switch. Switch kat sini, dia berubah. Dia ubah daripada B kepada C pada masa kosong. After the current has achieved steady state condition. Maksudnya, masa dia dekat B tu, dia dah capai steady state, lepas tu dia ubah kepada C. Sekarang ni dia tak minta value, dia minta you plot. Okay, tapi nak plot, you kena tahu equations lah. Okay. Untuk case ni sama. Step yang pertama, you kena redraw circuit for T less than 0. For T less than 0, switch dia kat mana? Dekat B lah. Jangan salah baca ya. Benda ni tak kelakar, bukan nak buat kelakar ke apa. Memang selalu saya jumpa. Ada yang salah baca switching. Bila salah baca switching, aduh, memang careless mistake lah nanti sebab bila kita tengok jalan kerja, you bukan tak kerti jawab. You salah switching je. Bila salah switch, maksudnya sepatutnya daripada tutup ke buka, you ingat daripada buka ke tutup. Contohnya kat sini, instead of daripada B ke C, you ingatkan benda ni daripada C ke B. You faham? So benda ni akan effect tau. Sebab bila you redraw circuit, dia jadi lain lah. Okay? Macam contoh ni, ini dia dekat B asal-asalnya. So lukis tu pun kena careful lah. Tengok betul-betul. Yang mana, switch dia kat mana. So in this case, okay. 40 sebelum saya lukis kat sini. What happen bila dia mencapai steady state? Inductor akan short. Yang ada cuma current dia je lah. IL pada masa kosong ataupun I0 lah basically. Ini I yang kita nak cari. So based on the circuit yang kita lukis ni, macam mana nak cari IL0? Ataupun I0? Boleh cari? We just have one closed circuit with one voltage source and one resistor. I equals to? V per R. Yes. V per R. 10 bahagi dengan 40 lah. 1/4. 0.25 ampere. Ataupun nak letak 1/4 pun boleh. Okay. Itu kita punya initial value of the current. Sudah cari initial value, you teruskan pada masa T more than 0. Switch dah berubah, dia pergi ke C. So voltage source dah tak ada dah sekarang ni. Circuit you sekarang cuma ada dua komponen, dua elemen sahaja, which is resistor dengan inductor. Masa ni kita baru tukar switch dia. Dia belum mencapai steady state. That's why kita lukis gambar inductor ni. Okay. So sini adalah I yang kita nak carilah. And then VR. Ini I yang kita nak cari. So what are the parameter yang kita nak calculate? Apa yang kita nak calculate untuk T more than 0? Yang pertama, tau. Untuk case RL circuit, tau equals to L over R. So L ada satu je, satu. R pun ada satu je, 40. 1/40 saat. Itu adalah dia punya tau. Okay, seterusnya value apa lagi yang kita boleh dapat daripada T more than 0? Value I lah. I dalam sebutan T. Apa equations dia? I0 exponential negative T over tau. Seterusnya nak buat apa? Masukkan value yang dah kita cari tadi, 0.25 exponential negative T over tau dia 1/40. Ataupun nak simplify 1/1/40, you dapat 40 teruslah kan kat atas tu. Unit ampere. So ini adalah sebutan current you. Okay. So daripada sini,
bolehlah nak lukis current tu. So let's say ini adalah current, IT unit ampere. Label betul-betul. T unit second. So, cuba ganti. Kalau T ni kosong, pada masa kosong, berapa value I? Exponential negatif 40 darab kosong dapat kosong. Exponential to the power of 0 is 1. So 1 times 0.25, you dapat 0.25 lah. 0.25. So dia steady state sebelum tu. Dia straight je. Lepas tu bila selepas kosong, you nak cari satu-satu pada masa tau, 2 tau, 3 tau, 4 tau, 5 tau pun boleh. Tapi dalam test, tengok jumlah markah. Selalunya bila dia minta you plot, kalau markah tu tinggi bermaksud you need to find one by one lah value dia kat sini. So definitely dia akan decaying process up until 5 tau. 5 tau tu dia macam dah capai kosong. So kalau you nak rajin, you carilah pada masa tau ni 0.368 persen daripada 0.25. You gantilah dengan tau. Tau berapa tadi? 1/40. 1/40 exponential negatif 1 dapat berapa? 0.368 darab dengan 0.25, 0.09. So pada masa tau, value dia adalah 0.09. So you rajin, you carilah 2 tau ni berapa value dia, you substitute. Kalau tak, you sketch je. Macam But mana doktor definitely dapat 0.09? Ni ganti sini dengan tau. Oh, okey. Ganti 1, 2 Adalah gitu kan. 1/40 kan tau dia. So 1/40, 40 cancel out, dia jadi exponential negatif 1. Kalau you buat 2 tau, exponential negatif 2 lah. Exponential negatif 3, exponential negatif 4, darab dengan 0.25 ni, dapatlah value dia ni. So boleh kira. Macam contoh, kalau you cari 5 tau ni, exponential negatif 5. You dapatlah 6.74 darab 10 kuasa negatif 3 dan you darab dengan 0.25. You dapat memang a very small numbers lah. 0.0017. Almost equals to 0. So that's why kita kata dekat 5 tau tu, dia dah mencapai steady state. Dia dah ke arah kosong lah. Okay. So kalau you kena sketch, itulah lebih kurang untuk I. Untuk I ya. Then, itu I. Macam mana nak dapat value VL? VL kat sini. Voltage across inductor. You ada value I. Nak cari value V. Nak kena buat apa? V equals to Ohm's law ke? Tak. You guna equations inductor lah. V equals to L di dt. Okay. Sebab you nak cari voltage dekat L. Yang you cari tadi I dekat L, which is going to be the same lah. I ni adalah I dekat R sekali. So L, what is L? 1. D dt. I dia apa? I dia you cari tadilah 0.25 exponential negatif 40 T. Differentiate this one, you dapat 0.25. Negatif 40 ni akan turun bawah kan? Pendarab kepada eksponen. Negatif 40 T. So 40 darab 0.25 dapat berapa? Negatif 40, sorry. Negatif 10 exponential negatif 40T volt. So this is the equations that you get for VL. Okay, voltage dekat inductor. So if you want to plot, so dia akan dapat negative value lah kat sini. Katakan VL, T, unit dia volt. Sini T, unit second. So what happened? Pada masa kosong, at time 0, ganti dengan kosong. Ganti dengan kosong, you dapat apa? Exponential 0 is 1. 1 times negative 10, you dapat negative
10. Dia start kat sini. Negative 10 and then kalau you ganti dengan tau, exponential negative 1 darab dengan negatif 10. You dapat negatif 3.68. Lebih kurang macam tu. Tau, 2 tau, lebih kurang macam tu. And then graf dia sampai 5 tau. Graf dia akan macam tu lah. Menurun macam tu. Tapi daripada negatif 10. Menurun. Menaik. Naik macam tu lah. Okay. Voltage. Lepas kita Ya. calculate macam IT ke VL ke, memang kita kena draw graph kan? Kalau soalan tak minta, tak payah. Oh. Okay, kalau macam Macam contoh, example 5 ni, dia minta lah plot example 5, dia cakap obtain a plot. Oh, dia minta So, you graph kena harga plot ni. lah basically. Oh. Kalau contoh example 4 tadi, dia tak minta kan, dia suruh calculate IT. So, maksudnya calculate je lah. You tengok, kena baca soalan, jawab soalan lah basically. Kalau you stop sampai sini, ada markah you tak dapat lah. Bukan kata tak dapat terus markah, tak ada. Masih dapat markah untuk calculation equations ni. Cuma tak akan dapat full mark in terms of plotting tu. Okay, seterusnya VR. VR kat sini, macam mana nak dapat VR? Madam, saya VR, kurang ni pasal macam nak plot tau tu. Kita ganti je apa dia? tau. Exponent. Macam ni. You nak plot kan? Contoh VL ni, faham macam mana dapat equation ni? Faham? Tapi tak tahu Ini nak faham macam mana tahu. dapat? Faham. Okay. So seterusnya, you nak plotting tu, VL pada masa kosong, you gantilah pada masa, nak senang buat table. Buat macam ni kan. Pada masa T, ini VL. VLT. Sekejap, saya tulis balik. T, VL, T. So, pada masa T kosong, VL kosong. Ganti kosong kat sini. Dapat berapa? Exponential 0 is 1. 1 times negative 10 dapat negative 10. Ganti dengan tau. You ganti tau. Tau berapa kat sini? 1/40. Negatif 40 darab dengan 1/40. 40 tu hilang, dia jadi negatif 1. Betul? Betul. Negatif kosong. Yang ni negatif 10 exponential negatif 1. Bila you apa ni? Sorry. Ini kosong. Dekat sini, kalau you ganti dengan tau, dia jadi negatif 10 exponential negatif 40 darab dengan 1/40. 40. So, you dapatlah negatif tau kat sini. Bila you tekan calculator, exponential negatif 1 darab dengan negatif 10, you dapat negatif 3.68. Ganti dengan 2 tau. 3 tau, 4 tau, 5 tau. Macam tau ni, bila you ganti, contoh you ganti dengan 2 tau. Kat sini, bila 2 tau, tau adalah 1/40. 2 tau adalah 1/40 darab 2 lah, which is 2/40. So kat sini, equations dia akan jadi negatif 10 exponential negatif 40 2/40. So 40 can be cancel out. Yang tinggal cuma exponential negatif 2. So darab dengan negatif 10 dapat negatif 1.35. So you continue untuk yang ni dan seterusnya. Pada masa 5 tahun ni, it will reach almost 0.00 something lah. Macam tu. Negatifnya. Faham. Boleh? Maksudnya T tu Dia ganti sama. Apa dia? Tak ada apa. Faham Faham. Okay. So, saya continue untuk the last one yang VR ni. VR adalah kat sini. Since kita dah ada I, sini pun masih I sebab one close loop je kan. Macam mana nak kira VR? VR equals to, pakai Ohm's law lah, V equals to I darab dengan R. R dia berapa kat situ?
40. I dia, I lah. So 40, I dia 0.25 exponential negatif 40 T. So 40 darab dengan 0.25, you dapat 10 exponential negatif 40 T volt. This is VR. So bila you nak plot, you buat kaedah samalah. VR T unit voltage. Then this is T unit second. Tukarlah tau, 2 tau, 3 tau, 4 tau, 5 tau. So untuk pada masa kosong, gantikan dengan kosong ni dekat dalam T ni. Pada masa kosong, exponential to the power of 0 is 1. Times with 10, you dapat 10. Okay. Kenapa saya letak straight line? Sebab pada masa sebelum tu, dia dalam keadaan steady state. So bila steady state, memang constant value dia. VR, I, VL, dia memang value dia umpama you analyze circuit tanpa kapasitor dengan inductor. Sebab dalam case steady state, inductor short circuit, kapasitor open circuit. Okay, dia macam tak ada kat situ. So, untuk case ni, kalau you tak cari pun, sebenarnya you boleh tahu dia decaying process. Dia akan turun juga macam tu. Tapi bila dia minta plot, usually tengok markah. Once again, saya cakap tengok markah. Tengok markah, kalau markah agak besar, dia bukan minta sketching lah. Maksudnya you kena cari satu persatu macam ni. So untuk case tau, sama juga. T ni sama dengan tau. Tau adalah 1/40. So dia jadi negatif 40 darab dengan 1/40. You dapat negatif 1. So exponential negatif 1. Exponential negatif 1 masih sama. 0.368 darab dengan 10. You dapat 3.68. So 2 tau. Saya rasa mungkin value pun sama juga ni. 1.35. Bawah lagi ni, lagi bawah. Sampailah kosong. Almost 0.001. Okay. So, untuk case example 5 ni memang jawapan dia perlukan plotting. You kena lukis lah. The easiest way sebenarnya, kalau you tak sure gambar dia menaik ke, menurun ke, macam mana, you senang buat macam ni. Buat table je lah. Daripada you ganti je T tu daripada kosong, lepas tu tau, 2 tau, 3 tau, 4 tau, 5 tau. Bila you letak dot tu, you boleh nampak pattern dia macam mana dan just sambung. Okay, that's easier saya rasa. Instead of you nak orang kata apa, gamble, main lukis je ke atas ke bawah ikut suka, you cuba gantilah. So ni jawapannya lah. Okay, so yang ni pukul berapa dah 6. Exercise 3 ni you try buat. So regardless lah dalam circuit tu voltage source ke, current source ke, cara dia sebenarnya sama je. Step 1 cari dia punya initial value. Step 2 pada masa T more than 0. Macam ni, dia asal-asalnya tutup, lepas tu dia buka. Jangan start buka, lepas tu tutup. Sebab benda ni, anything can happen. Bukan selama-lamanya dia buka je. Pada masa kosong. Mungkin daripada terbuka, dia tutup. Possible juga. So that's why tengok dia punya nak panah tu betul-betul. Okay, itu pun salah satu cara nak trick. You baca betul-betul ke tak soalan. Nanti salah baca, jadi kita salah lukis lah. T less than 0 dengan T more than 0. Bila salah lukis, you salah lah cari I naught dengan value tau, value IT semua memang akan salah lah. Okay. Tapi walaupun salah, dia masih boleh dapat markah dengan syarat tulislah semua equations yang ada itu. Macam T, tau equals to RC ataupun L over R. I equals to I naught exponential negative T over tau. Masih dapat lah. Tak banyak sikit. At least daripada you tinggal kosong. Okay, so in this case, you try buat nantilah. Saya tak nak go through. Okay, saya nak teruskan kepada the next subchapter, which is singularity function. Okay, singularity function ni dia tak ada
contoh soalan kira-kira, tapi dia lebih kepada knowledge lah. Knowledge for you, kenapa perlu tahu? Sebab kita perlu pandai baca circuit dengan betul. And singularity function ni dia membantu untuk tulis value, certain value, contohnya voltage ataupun current dengan cara yang lebih simple. Okay? So I will go through this definition and whatnot kat sini. Kalau ada nak tanya, boleh tanya. Saya baru tengok contoh soalan exam, bukan soalan SEM ni, soalan SEM lepas. Ada soalan pasal singularity function ni. Dia minta, dia tanya definition. What is the definition of singularity function? Jangan kata saya bocor soalan ni, ini bukan soalan test kali ni. Tapi tak tahulah tiba-tiba kalau keluar kan sebab bukan saya yang buat. Soalan test, kalau tak silap saya, Cik Suhaimi yang buat dengan Puan Raiza. Kalau tak silap lah, I'm not sure. Saya buat soalan final nanti. So untuk singularity function, soalan semester lepas, bukan semester lepas, bukan semester lepas, semester yang sebelum tu, dia ada soalan teori keluar, dia tanya satu definition. Yang kedua, dia suruh explain salah satu singularity function yang ada. 2 daripada 3 lah. Kita punya singularity function ada 3 jenis. So dia suruh explain. Tapi masa tu online, saya nampak ada tulis online. So supposedly to be open book, saya rasa. So mungkin untuk kes awak tak keluar kot macam tu. Tapi whatever it is, at least you tahu benda tu lah. Untuk kes singularity function ni, it's basically a switching function. Atau kita panggil juga switching function. Okay, kita akan baca the signal, sama ada voltage ataupun current, when switching happens. Kiranya singularity function ni adalah a way of us reading the values in the circuit when there is a switching involved. Okay? And the most widely used singularity function ada 3. Yang mana pen, dah nak buka puasa ke? Unit step, impulse ataupun delta dan juga ramp function. Unit step function, impulse function dan juga ramp function. Yang paling banyak dipakai adalah unit step. Okay, so kita akan tengok satu-satu. Apa beza antara 3 ni? Unit step function, UT, disebut sebagai UT, is 0 for negative values of T and 1 for positive values. So dalam matematik, terms matematik dia, macam ni lah, dia tulis UT. So apa maksud bila dia sebut UT? UT ni membawa maksud pada masa T kurang daripada 0, value dia adalah 0. Dan pada masa T lebih daripada 0, value dia adalah 1. So kalau 5 UT, apa maksud dia? Maksud dia pada masa T less than 0, value dia 0. Pada masa T more than 0, value dia 5 lah. Okay, that is the definition of unit step. Dia ada satu stepping naik. From 0 to apa-apa value yang dia pendarab kat depan ni lah. Kalau dia tak ada pendarab, tu 1 lah. Kalau 5, 5 lah. Kalau 10, 10. Kalau 30, 30. Macam tu. Okay? Dia punya graf dia adalah macam ni. UT membawa maksud pada masa T kurang daripada 0, sebelah sini, value dia adalah 0. And pada masa T more than 0, value dia adalah 1. Dan jika the changes occurs bukan pada masa 0, tapi pada masa T0. Dia value dia pada masa T0. Yang mana kalau contoh T0 ni lebih besar daripada 0. T0 ni adalah value 1 ke 2 ke 3 ke yang lebih besar daripada 0 lah. 0.1 pun. Okay. So dia punya unit step akan jadi sebutan macam ni lah. Masih U, T, tapi sekarang ni bukan T sahajalah, T minus T0.
Dan dia punya definition masih sama. Kosong untuk T less than T0. Untuk T more than T0, dia adalah 1. Bergantung kepada pendarab lah. Kalau 10, 10 lah. Dan graf dia ada anjakan sedikit. So kita panggil juga UT kita is delayed by T0 second. Okay. And kalau ada delay, adalah advance-nya kan. So ini kalau perubahan unit step ni berlaku pada masa T0 yang mana T ni kurang daripada kosong. Negatif T0 lah. So unit step sekarang akan jadi UT plus T0 equals to masih sama. Dia akan kosong pada masa less than value yang tempat dia berubah tu, tempat dia switching tu. And akan jadi 1 pada masa T more than T0. So ini time of switching lah basically. So UT is advanced by T0 second. And we use the step function to represent an abrupt change in voltage or current. Okay, contohnya kat sini kita ada sebutan V. Okay, sebutan V. Dua sebutan macam ni. Pada masa T less than T0, kosong value dia. Pada masa T more than T0, value dia adalah V0. So instead of tulis macam ni, kita boleh tulis function dia macam ni. V0 UT minus T0. Okay, untuk simplify the way of writing the values. Okay, instead of nak tulis benda ni panjang-panjang ni, kita tulis macam ni. So, in this case, ini kalau pada masa T0, kalau berlaku pada masa kosong, semua ni jadi kosong lah. So, V0, VT equals to V0 UT je lah. Kalau dia punya switching berlaku pada masa kosong. Okay, dalam figure ni, terminals A, B are short circuit. For T less than 0, V equals to V0 appears at the terminal. Okay. So ini kalau kita lukis circuit menggunakan unit step, kita boleh tulis macam ni terus tanpa memerlukan lukis Swiss. Okay. Kalau tak, kita kena lukis Swiss. Bila Swiss ni maksudnya pada masa T kosong, kita sambung ke sini. Maksudnya V dia tu kosong. Pada masa T more than 0, kita dah tukar switch dia ke sini. So V dia ada value V0. So instead of lukis macam ni, kita boleh lukis straight macam ni je. Dengan syarat kita letaklah V0 UT. Bila keluar graf pula circuit macam ni, ini membawa maksud dia ada switching proses dia. Bila ada unit step ni bermaksud ada unit step, ada switching yang berlaku. So di sini pada masa T less than 0, value dia kosong. Pada T more than 0, value dia V0, value VT. Okay. So instead of nak lukis Swiss ni, confused nak buka tutup, buat macam ni. Tak payah Swiss, tapi letak U kat sini, UT ni. So ini menunjukkan ada unit step. Same goes to current lah. Kalau current kita punya circuit equivalent dia macam ni. Nak lukis, nak menunjukkan pada masa T less than 0, value current tu kosong. T more than 0, value current tu I0. Okay. Itu untuk unit step. And if we differentiate that unit step, kita akan dapat unit impulse ataupun delta. Yang mana delta T equals to differentiation of UT. Dan dia cuma ada value macam ni je. Pada masa T less than 0, value dia 0. Pada masa T more than 0 pun value dia 0. Pada masa T sama dengan 0, value dia undefined. Okay. Sebab dia nak panah macam tu je, straight. Kita sebut undefined lah. And the magnitude of the impulse function ni, dia bergantung kepada pendarab kepada delta tadi. Kalau 10, dia besar lah. Kalau negatif 10, dia ke bawah lah. Okay. And then,
Kalau dia delay by 3 second, T minus 3. Kalau dia advance by 2 second, jadi T plus 2. Okay. Delta ni jaranglah kita jumpa. Selalu yang unit step tadi je. And lagi satu, kalau kita tak differentiate tapi kita integrate unit step. If we integrate the unit step UT, kita akan dapat TUT. Bermaksud untuk TUT ni, kita sebut R lah, RT. Pada masa T less than 0, the value is 0. And pada masa T more than 0, kita dapat ini. Okay, linear graph. The unit ramp function is 0 for negative value and has a unit slope for positive value. And kalau ada delay ataupun advance, dia just tolak ke depan dan tarik ke belakang je lah. Ini kalau ada delay, ini kalau ada advance. Okay. So in summary, for the singularity function ni, kita ada 3, impulse, step dengan ramp. From the impulse function, delta is coming from the differentiation of unit step, and unit step is coming from the differentiation of the ramp function. So kalau kita integrate unit step, kita dapat ramp, and if we integrate delta, we will get unit step. So dalam banyak-banyak, macam saya cakap tadi, yang selalu keluar adalah unit step lah. Okay. UT ni. Kenapa nak kena tahu ni, doktor? Sebab possible dalam soalan, contoh saya bagi contoh, dia bagi circuit kan. Yang tadi tu, yang example 4 ke, example 5 ke, dia tak lukis wave tau. Dia contoh dia buat macam ni. Okay. Oh, ini resistor Aduh, cantik betul resistor saya. Katakan 20K, 10K, ini 40K. Dan ini kapasitor, katakan kapasitor 3 microfarad plus minus VC lah. So kat sini dia tak letak switching tapi dia tulis 30 UT volt. So bila ada UT dalam sebutan awak punya source tu, apa maksud dia? Maksud dia macam ada switching lah sebenarnya. So, bila you nak lukis, nak redraw circuit for T less than 0, ini, you translate lah T less than 0, dia akan dapat kosong. T more than 0, you akan dapat 30 volt. So, in this case, for T less than 0, sini kosong. Kosong, you short circuit lah. Kosong lah kan. V sama dengan kosong tu short circuit. Then, mana lagi? So, you lukis gambar you akan jadi macam tu lah. So, kat sini, kalau dah stabilize, dia jadi open circuit lah kan. Kalau T more than 0, voltage sekarang ni akan ada 30. Tak payah tulis dalam U tu. You dah represent dah dia. Dengan buat separation macam ni. Macam tu. Contoh dia. Okay. So, untuk singularity function, value yang selalu keluar ada 2. Satu UT, satu lagi U minus T. Okay. U minus T ni maksud dia 1 minus UT. So, kalau UT, you baca macam mana? Ada 2 sebutan kan? T less than 0 is 0. T more than 0 is 1. Kalau U negative T, dia terbalik. Okay? Dia sebutan dia 1 minus UT. U negative T adalah 1 minus UT. So, in this case, kalau you nak translatekan dia pada masa T less than 0, 1 minus 0, dia jadi 1 pula. And then T more than 0, 1 minus 1, you dapat kosong. Okay. So, 2 ni antara yang selalu keluar lah. So, you kena tahu bila ada je perkataan UT ataupun U minus T tu, apa you nak buat dekat you punya circuit. Okay, dia menggantikan switching function.
Okay, that's the purpose of the singularity function ni lah. Sebutan yang lebih simple. Cara untuk sebut yang lebih simple, instead of you nak tulis panjang-panjang t less than 0 value berapa, t more than 0 value berapa, bla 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 tu kan. Dia represent macam ni. And instead nak lukis swift, you just terus lukis gambar biasa tanpa swift. Dengan syarat letaklah dekat source tu ut tu. Boleh Nanti hopefully lah throughout our class ni kita boleh jumpa, kalau tak dekat chapter 2 mungkin jumpa kat chapter 3 masa dekat second order circuit. Second order circuit ada ke? Possible untuk ada. Jadi you nak kena tahu juga at least this information lah related to the singularity function. Okay? So saya akan stop sampai sini dulu. Next week. Tak ada next week. Next week dah raya kan. Kelas kita Ahad Isnin. So regardless lah raya tu hari Jumaat ke, raya hari Sabtu ke, hari Ahad tu saya rasa masih cuti. Masih holiday. Jadi kita kalau tak sempat nak cover nanti kita akan ganti kelas lah. Untuk Monday pula, untuk kelas Monday, saya takkan buat synchronous, tapi saya akan bagi video untuk asynchronous. Tahu kan apa beza synchronous dengan asynchronous? Tahu betul. Saya tak buat face ni lah. Dia masih online, tapi you tak payah nak masuk Teams ke Google Meet ke, tak payah. Saya akan share video dekat dalam Otter platform. Contoh macam mana saya plan nak bagi video macam mana nak jawab contoh soalan especially yang related to singularity function ni lah. And then you as a proof of attendance, you just need to answer the question lah based on that video. Itu saja. And the due date would be on that Monday lah. The due date will be 1 week after. So you masih sempat buat kalaupun masih nak beraya on that Monday. Just so you know, kalau saya consider ganti kelas video tu as a substitution of the replacement of the class lah. Okay? You pun nak beraya dengan tenang kan? Betul. Okay. So kita akan jumpa balik 30 hari bulan. 30 hari bulan meaning that 1 week after raya lah. 30 hari bulan tu sehari sebelum Labor Day. Walaupun saya cuti, tapi saya masih nak buat kelas lah sebab saya takut tak sempat nak cover untuk test. Jadi 30 hari bulan tu kita masih akan jumpa untuk online class. Okay? Nanti saya akan bagi reminder lah. Selepas daripada tu, selepas 30 tu you ada midterm break kan? You all midterm break and then 1 week after that baru kita jumpa face to face. Dan seterusnya untuk preparation kepada test lah. Cuma saya tak nak lah nanti ngam-ngam sebelum test baru saya habis cover. Nanti you tak sempat nak buat revision ke apa kan? Jadi that's why I have decided next Sunday, Monday tak ada kelas. Cuma saya akan bagi video untuk you jawab soalan lah, and based on that video as a replacement for the class. And then kita akan jumpa on the 30th. Sunday tu, jumpa Sunday satu hari lah. Monday memang cuti Labor Day. So tak ada kelas lagi. Tapi Sunday tu saya nak buat kelas. Saya tak nak cancel sebab kita banyak lagi masa lain akan tak ada kelas. Kalau tak silap saya lah ada sekali ataupun 2 kali lagi. Especially hujung-hujung tu nanti nak raya haji pula. Ada apa lagi tak sure. Tapi itulah yang saya plan. Minggu depan memang tak ada kelas. Raya lah sesungguhnya. 30 hari bulan kita akan jumpa online. The last online class. And after that you will do the midterm, go for the midterm break. Lepas tu baru kita jumpa face to face.
So untuk next class saya akan continue yang sini. Untuk video tu saya cuma akan bagi example on the singularity lah, soalan yang ada singularity function. At least lah, so that you know soalan pasal singularity function ni macam mana nak solve. Okay. So that's all lah for today. Tak ada soalan kan? Semua mesti dah nak prepare nak buka puasa kan? 6:30 dah. So ada yang mak dah panggil lah tu. Dia suruh beli ais. Okay. Dah. Okay. Kalau macam tu kita akan stop sampai sini dulu. Video Semalam dah hari kalau ni. saya ada masa nanti. Apa dia? Semalamnya video pun ada juga kan? Dah tu belum upload. Ada. Ha. Saya tak sure lah you boleh directly view ataupun tak. Tapi kalau tak boleh view dekat Teams, saya dah buat dekat WhatsApp group tu kan. Ada satu folder tu. You masuk folder tu. Folder tu saya copy daripada Teams masuk folder tu. So you boleh guna folder tu juga kalau you nak lah. Okay. Sebab dekat team doktor channel dia macam tak approve untuk channel EC2 ni. Saya ada try juga guru dia masuk dalam ni. Masuk dalam Itulah team saya ni. pun Teams tak berapa nak familiar lagi. So mungkin ada lah tu saya punya setting yang tersilap. Jadi macam tak boleh nak view. Tapi saya dah tarik lah. Video dia saya dah download and then masukkan dalam folder. So you just access the folder lah. So far kita ada baru 2 recording. Including this today class. Ada 3 lah recording sepatutnya. Yang 2 tu saya dah masukkan. Okay? Nanti you tengok balik lah. Okay. So kita stop sini. Kita so since dah tak jumpa sehingga selepas raya, saya nak wish teruslah to those who are celebrating, selamat menyambut hari raya. Selamat berpuasa lagi beberapa hari dan juga selamat hari raya. Okay. Jangan main mercun banyak sangat. Okay. Kita tahu mercun dah boleh main kan sekarang. So jangan main banyak sangat. Nak main boleh sikit-sikit. Jaga diri, jaga kesihatan especially. Sekarang ni saya tekak baru nak baik, baru merasa nikmatnya boleh bercakap dengan baik tanpa ni macam minggu lepas lah. Perik. Okay, so happy raya. Kita jumpa on 30th. Don't forget to log in your author as well lah. Walaupun minggu depan tak ada kelas, Ahad Isnin. Tapi please ada masa tengok. Bukan masa tu lah. Kemudian pun tak apa. Saya tak bagi you bagi time tu, hantar time tu tak. You masih ada masa untuk buat selepas tu. Jadi saya still bagi masa. Saya pun nak raya. Saya pun ada perlukan masa dengan family apa semua kan. Jadi tu nak kena pergi beli jiwa balik yang tadi saya marah tadi tu. So okay lah. That's all for today. I'll see you after raya lah. Okay, apa-apa saya akan update. For those yang nak tanya soalan, you are welcome to always WhatsApp me lah. Kalau ada nak tanya ke apa-apa, tak ada masalah. Okay, selamat Hari Raya. Bye. Okay, thank you Doktor. Selamat Raya Doktor. Selamat Raya, Doktor. Selamat Raya. Selamat Hari Raya. Buka